Undi. Terima kasih. Datuk Yang Pertua, soalan saya nombor tiga. Ya, sila Yang Menteri. Terima kasih, Tuan Yang Pertua, Datuk. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, Kementerian KK, telah melaksanakan pelbagai inisiatif bagi membangunkan perdagangan dalam negeri. Antaranya, melalui... Uh, program tukar dan atom bertujuan memodernkan kedai runcit dan bengkel otomotif memudahkan proses pendaftaran perniagaan di bawah Suruhanjaya Syarikat Malaysia membantu menambah baik kualiti produk PKS yang berpotensi untuk dipasarkan di apa market asing di Malaysia melaksanakan program business in transformation bagi menyokong pembangunan industri franchise melalui latihan dan pembiayaan dan mengiktiraf premis-premis perniagaan yang menawarkan harga perpatutan melalui anugerah kedai harga patut termasuklah juga program-program yang dijalankan oleh agensi-agensi dan kementerian-kementerian lain bagi memastikan kepentingan pengguna terpelihara dan juga nak menentukan supaya perniagaan-perniagaan mengamalkan etika dalam dalam perniagaan yang baik Kementerian KK sentiasa mengawal selia perdagangan dalam negeri melalui 35 akta di bawah Kementerian serta agensi-agensi di bawahnya. Seperti Akta Perlindungan Pengguna 1999, Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, Akta Persaingan 2010, Akta Persaingan Akta Kawalan Bekalan 1961, Akta Perihal Dagangan 2011, Akta Hak Cipta 1987 dan Akta Sewa Beli 1967 Bagi memastikan pelindungan hak-hak pengguna Diuruskan dengan sistematik KPDNKK telah menumpuhkan Tribunal Tuntutan Pengguna Atau TTPM Di bawah Akta Pelindungan Pengguna 1999 Yang fungsi utamanya adalah Mendengar dan mengadili Tuntutan yang difailkan oleh pengguna Dengan nilai tuntutannya tidak melebihi RM25,000 Kementerian juga turut memainkan peranan dalam meningkatkan takbir urus yang baik di kalangan komuniti perniagaan melalui mekanisme evokasi, galakan dan promosi. Dalam usaha ini, Kementerian telah melaksanakan program-program seperti latihan dan seminar, mewujudkan kod etika perniagaan Malaysia, pembangunan instrumen penilaian integriti penjaja dan peniaga kecil, serta pelaksanaan ikral integriti korporat kasih. Ya Mama Tenum. Ya, terima kasih. Uh, Datuk yang betul, terima kasih yang berumat Menteri di atas jawapan yang telah diberikan. Dan saya meneliti jawapan yang berumat Menteri tadi. Kerajaan kita bersungguh-sungguh uh, untuk memastikan uh, setiap pengguna yang ada di negara kita ini dilindungi Datuk Yang Dipertua dan saya mengucapkan tahniah di atas uh, kesungguhan kerajaan dalam memastikan Uh, supaya pembangunan perdagangan dalam negeri kita sentiasa berjalan lancar. Datuk yang dipertua, uh, soalan tambahan saya, uh, sedarkah yang berhormat menteri uh, bahawa di bawah sana isu-isu telah di isu-isu uh, kenaikan harga ini sentiasa bermain uh, termasuklah di kawasan saya Datuk yang dipertua. Uh, berkenaan dengan isu kenaikan harga yang berkaitan dengan dikenakan kepada uh, ke, landasan kepada JST, pelaksanaan JST sebagai contoh Datuk yang dipertua di mana uh, terdapat uh, beberapa peniaga yang menggunakan alasan kerana JST mengakibatkan barang-barang naik -barang jadi saya fikir ini satu isu yang perlu ditangani oleh pihak kementerian terutama kepada para peniaga dan pengguna-pengguna di luar bandar kerana saya fikir ini tidak patut saya percaya dengan pelaksanaan JST yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan ini memberi apa ni win-win situation kepada kedua-dua pihak. Jadi saya fikir pihak kementerian apakah pihak kementerian dalam banyak tadi saya dengar program-program yang dilaksanakan untuk pastikan apa ini pembangunan perniagaan ini perniagaan kita beratika menjalankan perniagaan dapat dilaksanakan. Jadi saya minta yang berhormat menteri selaku mengetuai apa ni kementerian ini bagaimana alasan-alasan yang digunakan oleh peniaga-peniaga ini uh, saya lihat boleh menjejaskan uh, pelaksanaan negara eh, pelaksanaan uh, pihak kementerian dalam memastikan seperti mana yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Datuk Lim Terima kasih uh, Datuk Ah Datuk Terima kasih Yang Berhormat Tenom di atas soalan yang dibangkitkan. <coughs> um isu kenaikan harga ini uh, adalah satu isu yang telah pun uh, dimainkan oleh uh, satu golongan atau satu pihak dalam negara kita uh, kalau soalannya adalah kerana alasannya uh, tentang GST uh, saya nak uh, maklumkan kepada ahli-ahli berhormat seperti yang saya katakan tadi melalui Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, ini adalah merupakan akta yang kita gunakan aa, bagi menentukan supaya harga yang ada dalam negara ini yang dikeluarkan oleh peniaga-peniaga adalah harga-harga yang berpatutan. Bila kita kata tentang harga yang berpatutan, ia adalah merupakan satu-satunya cara program di mana uh, kita nak melihat dari sudut uh, supply chain uh, dari segi perniagaan yang telah pun uh, kita benarkan dalam negara kita. Uh, dalam konsep perniagaan uh, bebas, ekonomi bebas dalam negara kita, <coughs> maka sudah tentu uh, supply and demand adalah merupakan sesuatu yang menyebabkan sesuatu harga itu turun ataupun naik. Maka ini yang kita lakukan dalam negara ini adalah nak menentukan supply mencukupi dalam waktu-waktu uh, yang tertentu dan begitu juga apabila demandnya begitu tinggi, tinggi maka kita telah pun uh, ada uh, melalui akta yang saya telah bacakan tadi kita kawal harganya supaya ianya tidak naik melambung dalam negara kita. Manakala tentang harga yang telah pun kita kawal tersebut sudah tentu ada pengguna yang tidak mempunyai sikap yang beretika yang telah pun saya katakan tadi ada mereka yang cuba menggunakan peluang-peluang tersebut untuk menaikkan harga-harganya maka melalui akta yang ada ini kita telah pun uh, uh, memeriksa sebanyak 2 juta 43 ribu 390 premis di seluruh negara kita nak menentukan supaya semua mereka ini mengikut uh, uh, apa akta yang patuh kepada akta yang telah pun uh, kita adakan dan daripada jumlah pemeriksaan yang kita buat saya setuju dengan ibu Ahmad masih ada lagi peniaga-peniaga yang tidak beretika jadi alasannya bukan sebab GST alasannya semata-mata untuk menaikkan harga dan melakukan profiteering atau pencatutan yang berlebihan dalam negara jadi kepada semua rakyat insya-Allah dengan adanya pungut kuasa yang telah pun uh, kita pastikan supaya mereka turun ke bawah seluruh negara akhirnya kita ada satu program yang kita namakan penyera penyeragaman harga uh, di Sabah Sarawak sama juga dengan adanya di Semenanjung Itu telah kita lakukan Tuan dan ya, Pertua, terima kasih Ya, Bintulu Terima kasih Tuan di petua. Terima kasih Yang berhormat menteri Atas Tadi beri jawapan Kepada yang berhormat Tenem Tapi kita tengah itu Memang banyak shock, tapi masalah kita sekarang negara kita tak tahu menteri ada lihat atau tidak ada pelasan. Banyak produk-produk di negara kita sekarang produk macam serupa rejected punya produk. Tapi bila jual negara itu harga memang harga yang terbaik. Kalau kita compare itu Contoh macam toilet tisu ya? Eh? Itu sama punya Brand Kalau kita punya Beli di negara Di luar negara Lagi murah Kualiti lagi baik Negara kita Punya sama punya brand Banyak nipis Tisu pun sama Nipis Di luar negara Tak apa murah lagi. So apa cerita? Termasuklah, termasuklah produk-produk macam toy itu semua, budak-budak mainnya, elektronik toy itu. Itu ibu bapa pergi beli, budak-budak main tidak sampai seminggu sudah habis, sudah kondem. Kalau dia beli, beli di luar negara boleh tahan lama. So kita macam serupa tidak ada per, Ini berkualiti punya kontrol Tidak So saya mahu tanya menteri Macam mana Kita memastikan Berkualiti Produk-produk di negara yang ada Jadi contoh macam GST punya sama juga Itu kita di Sebelum GST masuk mie ini, Kalau kita pergi makan mie itu semua Satu mangkuk Ambar ringgit Ataupun tiga setengah Sekarang sudah sampai lapan ringgit Tapi bila kita pergi tengok itu Hawker store punya operator Semua daripada luar negara So macam mana menteri memastikan ini Macam mana kita punya kementerian boleh bantu sama rakyat ha, So saya mau tanya Apakah tindakan diambil Jangan penguasa Penguasa nama banyak cantik Tapi tidak nampak apa-apa berlaku Di bawah Minta penjelasan yang berapa menteri Terima kasih Tuan Ini soalan yang baik daripada Bintulu Baiknya kerana nampak gayanya macam dia turun ke bawah Sampai beli mi RM8 Itu maknanya dia, dia turun Cuma mi yang dia beli RM8 itu dia belum pernah lagi adu kepada saya baru hari ini dia buat aduan jadi saya nak terangkan bahawa aduan Aduan yang kita ada, kita buat medium saluran aduan melalui telefon dan email, aplikasi telefon pintar Easy Adu ke PDNKK. Ini adalah merupakan aa, apa ni inisiatif apps yang telah pun kita buat itu yang pertama. Yang keduanya saya nak jelaskan kepada Yang Berhormat Da'bin dulu. Apabila kita sebut tentang standard produk-produk yang uh, uh, masuk ke dalam negara kita, uh, kita ada sekarang ini nak memperketatkan, nak melihat akta yang kita selama ini ada melalui akta perihal dagangan dan juga uh, akta hak cipta semua yang ada dalam negara kita ini, kita nak perbaiki supaya selepas ini semua barang-barang, alat-alat permainan sebagai contoh. Uh, kalau nak masuk dalam negara kita, dia mesti mengikut standard yang akan kita keluarkan nanti. InsyaAllah, itu akan kita perketatkan. Ketiganya, tentang isu harga yang naik, barang di, di luar sana lebih murah. Saya nak jelaskan, baru tiga minggu yang sudah, Tuan-Ibu Tua, saya pergi ke Golok. Tuan putua. Inilah ya. sebab itu saya sebut uh, golok saya diam. Ya, saya azim. nak dengar rakan-rakan <laughs> saya ni. Saya pun tak faham memanglah. Ya, Orang sahabat jarang pergi golok. Ya. Ah itulah. Hmm. Saya pergi ke golok seberang uh, uh, apa ni Kelantan dengan uh, Siam. Saya ambil barang-barang kita pilih barang-barang yang kita rasa digunakan selalu oleh rakyat dalam negara kita. Barang-barang seperti yang kita kawal diesel, petrol RON 95, apa ni tepung, gula. Semua ini barang-barang ini harga kita 45% lebih murah daripada mereka. Itu yang pertama. Yang kedua, barang-barang seperti yang disebutkan oleh yang berhormat bintulu tadi. Toilet, tisu, coffee mat, tea mat, uh, milo, barang-barang uh, susu bayi. Kebanyakan barang-barang yang digunakan tiap-tiap hari itu adalah 19% lebih murah negara kita daripada mereka. Jadi yang yang dibangkitkan isu-isu hari ini adalah kerana kita tidak buat perbandingan yang sebenarnya saya bersetuju tentang standard standard tadi kalau kita nak bagi barang yang berkualiti yang harganya begitu mahal sudah tentu ianya terpaksa menggunakan segala apa yang kita ada untuk membeli barang-barang yang mahal tersebut jadi kita membeli barang-barang yang sesuai dalam keadaan hari ini dan saya nak jelaskan saya bersetuju ada barangan yang mereka juga lebih murah seperti beras. Beras sudah tentu mereka lebih murah kerana mereka pengeluar yang besar. Tapi gula sebagai contoh. Siam juga merupakan pengeluar gula yang besar. Tetapi mereka jual RM2.89 satu kilo. Manakala kita jual RM2.84 satu kilo. Walaupun mereka pengeluar. Jadi menunjukkan bahawa kerajaan hari ini telah melihat harga-harga barang-barang yang kita nak guna harian iaitu yang kita jaga manakala barang-barang yang kita rasa uh, boleh sesuai dengan jumlah-jumlah mereka yang mengeluarkan banyak dalam negara sudah tentu ada yang mahal, ada yang murah, ada yang standard yang lebih tinggi, ada yang standard sesuai dengan kita. Ini adalah sesuatu yang kita semua terpaksa menerima hakikatnya. Terima kasih tuan-tuan.